Ada orang disebut Ustaz Kalaulah uh, Kena keluar zakat Dia kata Saya tak keluar zakat Tapi kaya-kaya pun saya Kan Ramai kan orang Orang tak keluar zakat Tapi Hidup dia banyak harta Tak susah pun dalam hidup dia Padahal Kita kata Kalau kamu tak keluar zakat Nanti Allah kurangkan rezeki kamu Kurangkan harta kamu Dia kata Tengok saya kaya Tak ada apa-apa pun Tengok orang keluar zakat Dia pula yang bengkrak Dia هذا اسمه دميك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا إن لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمنا من علمك ما ترضى به عنا. يا حليم خلقنا بخلق الحلم وحققنا بحقائق العلم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير أما بعد. Para hadirin yang dihormati sekalian, kita berhenti pada ayat yang ke-52. 52 kan? Daripada surah Al-Mu'minun. 51. 51 yang kita berhenti. Hari ini 52. Tak apalah mana-mana pun yang yang pentingnya tak senak perut dia kan. Insya-Allah kita baca dahulu. Kita baca pada ayat yang 51 pun tak apa insya-Allah. أعوذ بالله, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم, الله الرحمن الرحيم. يا, أيها يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ وَإِنَّ هَٰذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وانا ربكم فاتقون فتقطعوا امرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في, في غمرتهم حتى هين ايحسبون انما نمدهم به من مال وبنين نسارئ لهم في الخيرات بل لا يشعرون ان الذين هم من خشيه ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. والذين هم بربهم لا يشركون وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون صدق <applause> الله العظيم يا أيها الرسل وحي نبي نبي وحي رسل كلوا من الطيبات makanlah pada diri kamu ni setiap makanan-makanan yang baik. Wa malu salihah. Lepas pada kamu makan makanan yang baik itu maka beramallah kamu dengan amalan salih. Inni bima ta'maluna ta alim. Kerana aku tahu apa yang kamu kerjakan sepanjang perbuatan-perbuatan yang kamu lakukan itu. Jemaah sekalian, ayat yang kita belajar ni Ayat yang Allah mula cerita tentang mengenai bagaimana Islam ini merupakan agama yang semenjak daripada keturunan Nabi Adam AS sampailah pada kita sampai hari ini. Dalam hidup kita ni, kita ni ada panduan. Contoh. Contoh dalam hidup kita ni dia panggil Nabi ataupun Rasul. Rasul-Rasul ni merupakan contoh dalam hidup kita. Tiap kali mana kita buat apa saja pun, kita kena perhati bagaimana yang dibuat oleh contoh kita. Siapa contoh kita ni? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga para nabi-nabi sebelum daripada kita sebelum daripada ini rasul. Lalu di antara benda yang diajarnya ialah cara bagaimana kita hidup di atas dunia ini, macam mana yang perlu kita buat. Islam ni diajar supaya kita hidup dalam keadaan tersusun. Jangan hidup dalam keadaan berterabu, tak ada dipanggil tak ada tujuan arah hidup. Di antara bendanya makan. Makan ini Islam diajar cara kita makan. Bila nak makan apa dia dan bagaimana cara kita makan. Bila kita makan dan apa dia bahan yang kita makan dan di mana tempat yang bagaimana keadaan kita makan. Semua Islam ajar. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut di antara perkaranya wahai rasul-rasul Allah Subhanahu Wa Taala sebut demikian. Kulu minat tayyibat. Kamu makan ni benda yang baik-baik je. -baik ya. Benda yang tak baik jangan makan. Maksudnya Hidup ini kamu ajar pada umat-umat ni Makan benda yang dibenarkan dalam syarak Benda yang tidak dibenar jangan makan Orang orang kita ni dia nak makan benda-benda yang Konon-kononnya untuk nampak dia ni rare sikit Tak sama dengan orang biasa Makan seulah so misal contoh ni Makan biawak, makan benda-benda yang kotor dan jijik begitu ha, Kita sebut demikian Kenapa apa dia dia buat demikian? Dia tidak makan kulu minat tayyibat. Islam dia ajar, kamu nak makan boleh. Tapi kami dah susun dah pada diri kamu ni. Benda yang kamu boleh makan apa dia? Benda, yang tayyibat. Tayyibat ni maknanya benda yang bawa kebaikan pada diri kamu. Ha, di, cara demikian. Kerana dengan kamu buat makan benda yang tayyibat ni, wa'malu Wa salihah. Lepas pada kamu makan tu, kamu buatlah amalan salih dalam hidup kamu ulama-ulama ditanyakan kalau bertembung di antara makan dengan kita buat amal ibadah mana kena buat dahulu makan dahulu ha, pada ayat ayat sebegini dia ajar demikian kerana kalau kita buat amal ibadah pun kalau kita tak makan lagi dia jadi tak khusyuk kita tengah semayang ternampak-nampak durian musangking misalnya contoh ha, tengah-tengah semayang tu tengah semayang tu telan air liu telan cempedak rupa-rupanya ha, dia jadi demikian dalam dalam diri dia ni lebih baiklah kalau begitu kamu ni makan dahululah kamu makan dahulu bila kamu makan lepas pada tu wa'malu salihah amal ibadah kamu ni jadi khusyuk benda yang kamu buat ni jadi benda yang baik ha tu cara demikian sebab tu Rasulullah pesan pada kita kan kalau kita tengah-tengah kita solat tengah-tengah kita masak kemudian kita nak solat Rasulullah kata makan dulu makan dahulu Supaya kamu boleh fokus terhadap ibadah yang kamu nak buat ni. Makan pun bukan makan untuk sampai tak boleh solat. Tak. Makan tu sekadar membetulkan tulang belakang. Ha, menghilangkan sikit rasa. Dia panggil demikian. Lepas waktu itu, buatlah amal ibadah. Cuma orang Melayu kita ni, bila suruh makan dahulu, dia makan sungguh-sungguh. Dia bukan makan, dia panggil mentek darah. Dia panggil. Senang ceritanya. Sampai tak tersandar tepi dinding, tak berhenti dia. Tambah kalau bulan Ramadan kan Bulan Ramadan tu Allah sajalah yang tahu Makanan tu penuh atas meja Makan sepijik je karipap Lepas tu kenyang Yang lain tak makan-makan Ini nak sebutnya gambaran bagaimana kita makan Sampai kita tak buat wa'malu salihat Buat amal salih Bila kamu makan, kamu buat amal salih Ini bima ta'maluna alim Kerana aku tahu apa yang kamu kerjakan itu semua dalam pengetahuan aku katanya Allah Subhanahu Wa Taala kemudian lepas pada itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa in hadhi ummatukum ummatan wahidah lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut sesungguhnya umat ini agama yang yang ada ini daripada agama yang semuanya sama itu daripada Tuhan yang satu ummatan wahidah daripada Allah tak zaman Nabi Nabi Adam AS, kemudian turun, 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 semuanya bawa apa dia? Bawa Islam. Bawa Islam. Islam maknanya apa dia? Penyelamat. Islam maknanya ajaran yang membawa keselamatan dalam dalam hidup kita. Keselamatan daripada Islam. Selamat bila? Selamat di dunia, selamat. Dalam kubur, selamat. Di akhirat nanti, selamat. Sampai selamat melalui titian sirat. Tak ada agama lain yang boleh cerita tentang mengenai Bagaimana nak selamat dalam kubur? Tak ada. Agama lain yang ada atas dunia ni, dia dia ada ke mengajar kita macam mana nak selamat bangun di padang mahsyar? Tak ada. Cerita ada agama lain kalau dia tiri, kalau dia buat juga dia tiru-tiru Islam. Anda tengok agama Buddha kan, dia tayang di tepi jalan. So dia buat signboard. Ha, ceramah kebahagiaan abadi dia Orang-orang sami Buddha lah, sami Buddha pakai besar oh, saimbok dia. Sama kebahagiaan abadi. Kalau kita tanya bahagia abadi itu kat mana? Tak ada bahagia yang paling bahagia dalam hidup kecuali masuk syurga. Syurga ni tak tak boleh nak masuk kecuali kamu kena bersama dengan Islam. Bila bersama dengan Islam, barulah kamu boleh masuk dalam syurga. Ini umma ummatan wahidah dipanggil. Kita ni, sewaktu kita ni tak boleh kita nak mempertahankan bangsa, tak boleh mempertahankan keturunan tak boleh tapi kita mesti mempertahankan agama agama tu menjadi keutamaan dalam kehidupan kita bila tadi kan kalau para hadis kan tengok bab belajar dalam hadis riyadus salihin bila rasulullah berjalan satu kaum rasulullah berjumpa dengan satu kaum tu rasulullah tanya minal qaum kamu daripada kaum mana rasulullah tanya rasulullah berjumpa dengan satu kelompok tu rasulullah tanya terus kamu daripada kaum mana dia pun jawab minal muslimun daripada orang Islam dia jawab tak ada dia, dia tak jawab kami daripada kaum sekian-sekian kami daripada kaum banjar kami daripada kaum jawa tak ada tak sebut kami daripada orang kelantan kami daripada kaum ini tak bila tanya, Rasulullah tanya minal kaum kamu daripada kaum mana dia berjawab minal muslimun daripada orang Islam lepas tu mereka tanya balik man anta kamu ni siapa yang tanya soalan tanya soalan yang tanya tu Rasulullah Dia tak kenal Rasulullah Tapi dia orang Islam Zaman Rasulullah Maknanya apa dia? Da'wah pada sahabat Sahabat-sahabat bawa-bawa-bawa Islam Kemudian Rasulullah jumpa dengan kaum tersebut Lalu dia tanya Kamu siapa? Rasulullah jawab Rasulullah Rasulullah Bila Rasulullah jawab Rasulullah tu Ada seorang ibu Diangkat anak kecil dia Diangkat ditunjuk anak kecil dia Rasulullah dia kata Dia kata Budak ni buat haji, Allah terima tak pahala dia? Budak sekecil ini, kalau dia buat haji ni, Allah terima tak pahala dia? Rasulullah jawab apa dia? Allah jadikan dia pahala dan daripada pahala dia tu, kamu dapat sama wahai ibu. Maknanya anak yang berbuat baik, mak ayah ni akan tumpang kebaikan yang dilakukan oleh anak-anak ni sendiri. Ini sebutnya besar nilai. Maknanya dalam dalam Islam ni, nak gambarkan anda nak sebut je kita ni daripada umat yang satu. Ha, sebab tu kita bila kita berjumpa dengan orang tak payah banggalah kita dengan yang disebut dengan kita ni Melayu ke Cina ke India ke yang pentingnya kita sebut kita ni Islam ke tak Islam. Itu kemuliaan dalam kehidupan kita. Ini ha, kehidupan ha, pada diri seseorang, kebanggaan dalam kehidupan di kalangan umat ini wa anna rabbukum fattaqun aku ni Tuhan kamu, hendaklah kamu bertakwa pada aku. Hendaklah kamu jaga segala titah perintah aku. Allah SWT sebut, Wa ana rabbukum, aku ni Tuhan kamu. Yang jadikan kamu tu aku. Yang jadikan peraturan dalam hidup kamu tu aku. Segala benda yang kamu kena buat, dasar pada apa yang aku suruh dalam hidup kamu. Fattakun. Kamu jangan lawan perintah Allah. Dan Anas sebut banyak kali kan, Siapa yang lawan perintah Allah akan binasa kesudahan dalam dalam sejarah umat manusia ni tak ada lagi orang lawan perintah Allah dia berjaya tak ada lagi siapa-siapa yang lawan perintah Allah dia berjaya tak ada semuanya dia akan dibinasakan dengan dia lawan tersebut sebab tu kita jangan lawan fitrah yang Allah telah susun pada kita dah tahu dah kita ni lelaki jangan mengaku kita perempuan kita ni perempuan jangan mengaku kita ni lelaki pula ni lawan fitrah dia panggil lawan fitrah fitrah Kata kamu ni lelaki. Kamu lelaki lah. Jangan nak memondan-mondan pula kamu ni. <laughs> Bahasa yang mudah ni. Ni akhir zaman. Dah lah kamu jadi pondan. Kamu minta hak pula jadi pondan. Pelik eh? di kalangan orang kita ni. Dia pondan. Dia dia minta hak. Hak apa pondan? Ha, ni bunyi kasar sikit bunyi ni. Tapi nak sebutnya orang kita ni. Ni yang dikrit oleh Zionis. Zionis dia sedang menjadikan gelombang ni gelombang benci pada Islam. Nak suruh benci pada Islam, nak suruh bila orang Islam bertindak, orang Islam kata tak betul begini-begini, ha, tengok Islam ganas. Islam ganas. Bila bila begitu, kita pun nak suruh lemah lembut. Kita buat macam mana? Panggil mereka. Mari Dia pun tanya, kami kami ni laki tidak, perempuan tidak. Nak masuk tandas mana? <tuk> tanya demikian. Kami ni perempuan tidak, lelaki tidak. Kami nak masuk pantat tanah mana? Bingung pula nak jawab Jawab Menteri pun jawab Masuk tandas perempuan Marah orang perempuan Masuk tandas perempuan Katanya orang perempuan Masuklah masuk katanya orang perempuan Perempuan suruh ambil gambar Kan ada seorang lawyer Ambil gambar Kalau ada yang pondan Masuk saja dalam tandas perempuan Ambil gambar Saya akan dakwa menteri Nak sebutnya Demikian Menteri pun minta maaf Menteri minta maaf kan Sebelum dia nak pergi Mekah Dia tulis tulis balik dia kata saya kesan dengan dengan kenyataan saya saya tarik balik kenyataan tersebut timbalan menteri pun jawab habis tu pondan ni nak masuk mana timbalan menteri pula jawab masuk eh, OKU okay je lah tanda OKU okay senang ni tanda OKU okay. marah pula OKU okay hari ni geng-geng dah lah kami ni OKU okay nak suruh masuk pula dengan jantan yang menyamam menjadi petina ni nak sebutnya jadi demikian tak ada hak dipanggil kamu ni nak Allah ajar disebut dalam hadis Rasulullah dilaknat orang demikian. Yang laknat ni siapa dia? Malaikat. Lu, seluruh dunia ni melaknat. Maknanya apa dia? Kamu kena ikut syariat. Kamu jangan hidup dalam keadaan lawan syariat. Tak menang kan? Semalam, kemarin dulu. kemarin dulu kat ke dia? Dalam satu kes mahkamah di Tengganu. Di mana seorang perempuan dengan perempuan lesbian dipanggil tangkap ditangkap sedang berzina dua-dua orang. Zina dalam keadaan seorang umur 23 tahun, seorang lagi umur 32 tahun Nak sebutnya berjumpa dengan dengan alat-alat kelamin lelaki macam-macam gaya yang direkod. Nak sebutnya lesbian. Ada ke tak ada benda demikian? Ada ni. Orang kita ni terjadi demikian. Anda berjumpa dengan ramai mana? Ibu-ibu yang datang cerita, Ustaz, nak buat macam mana Ustaz? saya tangkap anak saya sedang lesbian betina dengan betina. Ah ha, ibu sebut demikian. Belajar universiti ni. Yang belajar sampai peringkat demikian. Nak sebutnya gambaran apa dia? Gambaran yang digambarkan ini. Sebut orang kita lawan perintah Allah. Fattakullah. Allah subhanahu wa ta'ala sebut. Dalam hidup kamu ni. Wa ana rabbukum fattakun. Aku ni Tuhan kamu. Kamu kena ikut peraturan aku. Lepas tu, pernah sebut juga, kita hidup atas dunia ni dua je sifat kita. Menumpang dan meminjam. Ni je perangai kita. Menumpang, menumpang milik siapa? Allah. Meminjam milik siapa peminjam yang kita pinjam ni? Allah. Menumpang je. Bila kita menumpang, dunia ni kita tumpang je. Sekejap je kita tumpang. Bila kita tumpang saja, sepanjang dalam hidup kita ni kita tumpang, benda yang kita tumpang ini Keedah orang menumpang, dia kena ikut peraturan orang yang tumpang. Tak boleh buat peraturan sendiri, tak boleh. Siapa-siapa yang tumpang pun sama. Para naik kereta orang. Para hadis ada peraturan. Tumpang je kan kereta orang. Tak boleh buat macam kereta kita sendiri, tak boleh. Naik kereta orang, dia buat macam kereta kita sendiri. Duduk belakang pula tu. Kemudian jalan sikit, suruh tuan kereta tu pasang aircon. Kuat sikit kita sebut. Sejuk, tak panas ni kita sebut. Kita sebut. Dra jalan sikit lagi Driver kereta tuan kereta tu kata Tolong ambil tisu belakang tu Kita kata ambil sini Kita jawab demikian <laughs> so, Nak sebutnya belagaknya kita Naik kereta orang belagak Rasa tak lama Driver kereta tu berat kereta Berhenti tepi jalan Buka pintu turun kau turun Ni kereta aku ni kereta aku Kita pergi rumah orang kita tumpang Tumpang nak solat sekejap Misal contoh ni. Tumpang masuk rumah orang Tuan rumah kata ni ruang tamu kita kena duduk ni ruang tamu tunggu kat sini katanya tuan rumah kita tak boleh jawab saya nak buat acara bebas dalam rumah ni masuk rumah orang nak nak buat macam rumah kita sendiri masuk bilik tuan bilik tuan rumah mandi dalam bilik air dia gunakan tuala tuan rumah lah tu nak sebutnya kita buat cara kita sendiri masuk rumah orang pergi ke dapur kacau milio sendiri buat Hmm, kita silang kaki pula tu panggil tuan rumah mai makan kopok kita sebut kita ajak tuan rumah rasa kalau kita jadi tuan rumah kita rasa macam ni rasa halus halus je budak ni rasa rasa kecil kecil je budak ni rasa geram geram ada mikan Allah dengan kita ha, wa ana rabbukum aku ni tuhan kamu dan kamu kena tahu aku kamu kena rasa fattakun kamu kena rasa takut dan takwa kepada Allah Hmm. Kena timbul benda-benda yang sedemikian rupa. Fataqatta'u amrahum. Tapi sayang Allah sebut. Manusia ni. Fataqatta'u amrahum. Masing-masing mereka di pengikut-pengikut Rasul itu menjadi agama mereka tersebut. Pecah belah. Bainahum zuburah. Jadikan di kalangan agama-agama mereka tersebut. Berpecah belah menjadikan beberapa pecahan. Allah SWT sebut. Kullu hizbin bima ladaihim farihun setiap kelompok mereka itu bangga dengan apa yang mereka lakukan di sisi mereka tersebut mereka buat parti-parti masing-masing kullu hizbin mereka buat kelompok-kelompok mereka bila mereka buat mereka bangga dengan agama-agama ciptaan yang mereka lakukan agama yang asalnya Allah datangkan Yahudi Allah datangkan agama tersebut di kalangan Bani Israel di kalangan pok-pok Yahudi Allah jadikan agama Pada mereka tersebut Kemudian Allah datangkan Dalam keadaan demikian Mereka pecah Demikian juga dengan Nabi Isa AS Datangkan agama pada mereka Agama satu je Yang disebut dengan agama Islam je asalnya Tapi mereka pecah Mereka angkat Dijadikan Nabi Isa ni Anak Tuhan tersebut. Ladaihim farihul. Lepas tu mereka bangga Pakai lambang salib Otak lambang manusia yang disilangkan dan dipalangkan tempat itu lalu mereka sembah. Mereka buat dan mereka bangga dengan mereka sebut. Semua ni benda yang sesat yang Allah sebut jangan demikian dalam hidup kami. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sebut umat aku akan pecah pada 73 puak akhir zaman nanti. Kita ni akan pecah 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 di kalangan kita ni 73 puak. 73 parti politik lah sedang kita. Ha, di kalangan kita. Pecah, pecah, pecah semua. Bila pecah, Rasulullah sebut, satu saja, 72 masuk dalam neraka, satu saja masuk dalam syurga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Daripada daripada banyaknya pecahan-pecahan di kalangan kita. Di kalangan kita ni pecah kan? Islam liberal ada. Islam yang disebut demokrat pun ada. Islam pluralisme agama pun ada di kalangan kita agama macam-macam gaya agama-agama yang dicipta yang direka ini sendiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kamu kena bersama dengan aku wa ashabi di kalangan orang ahli sunnah wal jamaah di kalangan kita demikian. jaga yag tu tak campur lagi dengan syiah di di mesyar kita ni pula mas masuk macam-macam gaya. Fahaman-fahaman Agama-agama yang merosakkan di kalangan kita Ramai mana orang kita jadi sesat hidup Ada di kalangan kita dicampur aduk je Islam sikit Liberal sikit Islam sikit Sekular sikit Dicampur-campur-campur campur. Semua bercampur baru Di kalangan kita demikian Dengan Hindu pun tercampur Orang kita kan Kawin Misalnya kita buat contoh Kawin Kawin-kawin Lepas tu Cari renjih, Renggih air atau pengantin sebut Lep, daripada renjih air tersebut baik ambil satu baldi jiruk semua hmm. <laughs> Sebut. orang kita ni kalau kita tanya kenapa renjih ni renjih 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 tersebut nak sebutnya nak dapat restu siapa yang ajar dapat restu gitu nak renjih ni renjih apa dia air bunga bunga mawar ke apa itu ha, air, air mawar, mawar. tiru daripada mana tiru daripada Hindu tiru daripada Hindu bawa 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 sampai zaman kita And kita pun sama juga Bila kahwin tu Banyak sangat upacara Hindu yang tercampur lagi Yang terbaru ni Campur dengan Barat pula Macam mana? Buat upacara batal wuduk tu kan Upacara batal wuduk tu campur Siapa yang suruh buat upacara batal wuduk tu? Islam suruh ada wuduk Dia pergi batal Tak ada peredahan Islam suruh Kita ni ambil wuduk Dia pergi batal Batal macam mana? Syia matahari pengantin perempuan Cium mata dari pengantin, pengantin, perempuan ni Depan Tok Imam Tok kelik-kelik, kelik-kelik tu Imam Orang <laughs> nak sebut tu Imam pula dah lama dah mengidam nak kahwin seorang lagi Orang <laughs> nak sebut Tiba-tiba hmm, Cium pula depan dia ha, Nak sebut sampai tak demikian Orang kita Macam-macam gaya campur Hindu pun campur Buddha pun campur Kawin kan kawin Otak bunga-bunga sekarang kan di kereta tu dulu mana ada macam tu orang Melayu kita nak hantar pengantin ni beragak atau selawat selawat sekarang tak buat dengan dia apa dia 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 tak tak selawat dah mana ada selawat dah pengantin lelaki tu berjalan joget datang nak, nak datang nak kahwin tu tak sama dengan zaman-zaman dahulu zaman dahulu siap bawa pengantin lelaki pengantin lelaki belakang yang bawa iringan ni Dek depan. Bawa zaman dahulu. Lepas tu sawat. Sawat ni nak naik sampai rumah perempuan. Sampai-sampai di rumah perempuan, pengantin lelaki je naik. Nak sebutnya demikian. Manakala yang yang hantar ni Dek kat bawah, tak boleh naik sama. Hmm, sekarang habis satu satu rombongan naik atas rumah. Hmm, tak ada dah, bukan nak atas rumah, kat bawah dah. Nak sebutnya, tak ada dah rasa malu-malu segan-segan di kalangan. Ni. Hilang hilang yang disebut dengan yang diajar dalam agama itu sendiri. Allahu Akbar. Susah kita kan, penat kita. Senang je kena pengaruh. Orang kita kena pengaruh sikit je. Dia. dia kena sikit itu pun beralih arah terus. Sikit je pada dia kita. Kita jadi hilang kekuatan dipanggil demikian. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Allah sebut. Pecah belah di kalangan mereka berbagai-bagai puak. Kullu hizbim bima ladaihim farihud tiap-tiap di kalangan kelompok tu mereka kata kami betul kami betul kami benar dan kami benar fazarhum fi ghamratihim hatta hin lalu Allah Subhanahu taala sebut maka biarkanlah mereka dalam keadaan kesesatan itu sampai satu ketika nanti barulah Allah tentukan demikian Allah sebut demikian fazarhum <Sessizuk> kamu jangan ambil peduli sangatlah dengan kesesatan mereka satu kalau perhatikan perhatikan ada orang yang Orang yang dia caci maki kepada alim ulama, para alim ulama tak, biarkan saja. Fazarhum. Kenapa? Allah sebut biar ajalah dia. Fazarhum. Fazarhum fi ghamratihim hatta Biarkan mereka tu dalam kesesatan sampai Allah tentukan jalan untuk dia. Nah, kalau sampai peringkat demikian Allah kata begini, maknanya nayalah orang tersebut. Sesat so, je dia. Kadang-kadang dia heran, dia sesat tapi dapat kebaikan Dia dalam keadaan kesesatan Tiba-tiba dapat banyak benda yang baik-baik pada mereka sebut Dan sebenarnya tak Bukannya Allah nak suruh jadikan kebaikan untuk dia Tapi Allah sengajakan nak istidraj mereka tersebut ha, Kena istidraj ni Ramai orang kita ni dia kena istidraj Bila dia kena istidraj Dia tak sedar Dia kena benda yang sedemikian rupa Tahu-tahu Allah ganak sekaligus dalam hidup mereka tersebut. Ini sampai tahap yang sedemikian rupa. Lalu Allah SWT sebut, Hatta hin ayah sabuna annama numidduhum bihi mimma li wabanin. Apakah mereka mengira bahawa harta dan anak pinak mereka itu, kami berikan pada mereka itu bererti mereka betul dalam hidup mereka tersebut. Ada di kalangan mereka, dia kata, eh kalau salah, takkan Tuhan bagi rezeki macam ni? Kalau salah, takkanlah Allah bagi anak pinak kita cerdik-cerdik. Tengok kita, ada kan orang disebut, kami minum arak, tak ada penyakit apa-apa, lagi sembuh kami ada disebut. Kan dia, ada seorang yang minum arak sebelum daripada ni, dia berjumpa dengan anak ustaz. Dia kata, arak-arak ni ustaz, dia kata, tidaklah kata, tidaklah kata, uh, tak boleh ustaz, jangan ambil lebih je disebut. Jangan ambil lebih je. Ada sebut, Arak ni ustaz, ada jenis dia. Jenama woka disebut. Jenama beer. Jenama macam-macam jenama dia sebut. Yang ni ni untuk jantung. Yang ni untuk buah pinggang. Yang ni untuk disebut sebut enam. Yang jenis jenis agak-agak atau dia kata suatu orang minum agak ni sikit je dia sebut demikian. Yang jadi masalah bila minum agak tu jadi banyak dia sebut adanya. Ha dia sebut demikian. Yang jadi masalah bila banyak sangat jadi pening, jadi lebih macam overdose dia sebut demikian. Kalau kita ambil sikit dia jadi sihat ustaz. Ha <laughs> dia sebut pada kita. Kita dengar tu ah betul juga ni gaya. Hang <laughs> kita dengar demikian. Ha, tak Allah SWT sebut tak betul. Banyak ke sikit ia tetap menjadi haram. Ha, jangan pula lepas pada ni dengar ceramah ni oh boleh tu ustaz kata boleh tu. Ada kesihatan Misal contoh tak. Banyak ke sikit dia tetap haram. Ha, Islam dia ajar demikian. Jangan kamu ingat. Kan dia sebut, kami minum sikit-sikit. Dia jadi sihat tu badan. Kami, dia kata, ada orang yang isap rokok kan? Ada orang isap rokok. Seorang, seorang pakcik tu, dia, dia isap rokok sampai umur 100 lebih. Umur dia. 100 lebih. Dia kata, doktor yang menasihatkan dia supaya berhenti isap rokok tu, doktor tu dah mati dah. Dia tak mati-mati lagi. Ha, Allah subhanahu wa ta'ala sebut ayah sabuna annama numidduhum bihi min malin wa mereka ingat ke bila kami banyakkan harta bila kami bagi kepada mereka keturunan bagi tubuh badan sihat itu betul pada dikam. tak bukan kami sedang istidrajkan kami istidraj ni ramai orang yang kena demikian yang Allah bagi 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 nampak segar awal tapi belakang tu lepom oh, sekali ha, pom sekali itu yang kamu jangan ingat dengan harta kekayaan kamu tu Betul pada diri kamu Dan Ada orang disebut Ustaz Kalaulah uh, Kena keluar zakat Dia kata Saya tak keluar zakat Tapi kaya-kaya pun saya Kan ramai kan orang Orang tak keluar zakat Tapi Hidup dia banyak harta Tak susah pun dalam hidup dia Padahal Kita kata Kalau kamu tak keluar zakat Nanti Allah kurangkan rezeki kamu Kurangkan harta kamu Dia kata Tengok saya kaya Tak ada apa-apa pun tengok orang keluar ka dia pula yang bangkrut ni sebut ha, dia sebut demikian tengok dia kata kami ni yang tak solat yang tak solat ni kami elok je ada yang sebut kan dia kata ustaz tengok kami ni kami ni aurat tak tutup ada je jodoh jumpa je jodoh dia kata kahwin cerai kahwin cerai kahwin cerai berapa kali cerai tak ingat dah dalam hidup dia nak sebutnya hidup dia ada je kahwin cerai kahwin cerai tengok orang tutup aurat tu Wah mandi bunga tak berjumpa-jumpa -jumpa bunga dia <tik> dia sebut demikian. Ha, katanya Allah Allah sebut, jangan kamu sangka dengan harta benda kamu dan anak pinak kamu itu membenarkan apa yang kamu lakukan. Ha, jangan kamu sangka demikian. Kemudian nusari ulahum fil khairat. Kami bersegera memberikan kebaikan-kebaikan pada mereka itu balla yashurun. Bahkan mereka tidak rasa I, merupakan kebaikan itu untuk dihancur dan dileburkan pada mereka semua. Kamu jangan ingat mereka ni sentiasa dapat benda yang baik. Kan kadang-kadang kan -kadang kita tengok ada restoran-restoran maghrib pun tak tutup, maghrib pun tak berhenti solat. Orang yang berniaga di restoran-restoran, niaga di pasar malam, misal contoh. Niaga kadang-kadang maghrib tu tak peduli, semayang ke solat ni tak ada. Orang meniaga-meniaga, setengah-setengah peniaga-peniaga ni, tak peduli pun soal nak tutup aurat ke, soal nak nak solat ke. Tapi, restoran dia penuh je orang. Orang yang tutup aurat ni pula, orang yang solat ni pula, puas dia, baca ayat kursi, tak masuk orang. Kemudian baca macam-macam cara dah. Cari ustaz-ustaz nak suruh, ramaikan pelanggan ni masuk. Hmm, tak masuk juga. Nak buat macam ni. Nusari ulahum fil khairat. Katanya Allah. Kami percepatkan bagi mereka ni kebaikan-kebaikan. Balla yashurud. Tapi mereka tak sedar. Di sebalik kebaikan itu, Allah nak menjadikan satu kemusnahan yang dahsyat yang dia akan lalui dalam hidup dia. Na'udzubillah minzal. Kita jangan jadi demikianlah. Kita dalam hidup kita ni, jangan kita ni rasa sedap-sedap je. Orang tanya, tak ada penyakit ke? Ya? Tak ada. Kencing manis? Alhamdulillah. Semua tawa lagi sekarang ni dia, dia Darah tinggi. Ha? Alhamdulillah dia darah masih stabil elok. Gaut, gaut tak ada dia sebut. Suka dia. Suka dalam keadaan dia orang tanya jantung-jantung, jantung-jantung semua elok. Semua jaga. Tapi tengah-tengah dia tengah-tengah sehat tu, lepum Allah jadikan. Pom jadikan mengejut dalam hidup ini sendiri. Allahu Akbar. Kita tengok kat macam-macam gaya kan. Terkejut kita. Macam semalam. Baca dalam surat khabar Bapa sembelih anak kan? Bapa tetap anak Di Subang Jaya ni je Di Subang Jaya Anak yang umur 5 tahun 5 tahun Anak yang 5 tahun Baca surat khabar Allahuakbar Anak yang Ditetap begitu Letak mayat kat luar Kita tak boleh nak bayang Ni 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 tengah-tengah Nikmat ni Tengah nikmat Bila cek-cek-cek Rupa-rupanya bapak ni makan pil ekstasi makan apa dia benda-benda yang demikianlah ha, yang menyebabkan dia dengar suara-suara yang mengarahkan supaya tetap anak dia tu Allahu akbar dunia kita macam-macam cahaya kita berjumpa baca surah kamar kemarin kawan godok, kawan dia dalam kelapa sawit itu terburai perut kawan Dan ini nak sebutnya tengah-tengah kaya tu ambil ambil cangkul tu cangkul tu rodok perut kawan hmm. mati kawan Allahuakbar macam-macam cara dah negara kita ni ke okay, bunuh bunuh tu jadi kecil je sekarang ni kerana apa dia kerana orang kita ni rasa selesa sangat hidup selesa je dalam hidup kita kita nak sebutnya gambaran kamu ingat aku bagi nikmat bagi nikmat ni rehat pada kamu tak aku bagi-bagi lepum aku kena kena tersebut nusarihum fil khairat bal la yashurun bahkan mereka ni mereka ditak rasa keadaan demikian innal min khasyati rabbihim mushfikun beza dengan orang-orang yang beriman dalam hidup mereka ni orang-orang yang hati mereka kan takut pada Allah anza Allah sentiasa mereka berhati-hati hidup mereka ni dalam keadaan innal ladhinahum min khasyati rabbihim orang yang hidup dia dalam keadaan yang jaga perintah Allah musfikun musfikun ni sentiasa tunduk tunduk je bimbang saja sentiasa berhati-hati perjalanan hidup ni takut terjerumus dalam hidup kita ni senang bila kena buat sesuatu benda je kalau tak kena gaya terperangkap dalam hidup kita musfikun Allah cerita demikian walladzina hum biayat yu'minun dan orang-orang yang beriman pada Allah Setiap kali mana ada ayat-ayat tanda kebesaran Allah, Rabbihim yu'minun. Dengan Tuhan mereka, mereka beriman kepada Allah. Mereka tengok satu benda. Ini tanda kekuasaan Allah. Ini tanda kebesaran Allah. Ini orang mukmin ni, sentiasa keyakinan dia bertambah-tambah dalam dia beriman pada Allah Subhanahu SWT. Kemudian, Walladhinahum birabbihim la yushrikun. Mereka dengan Tuhan mereka tak pernah buat syirik walaupun sedikit sekalipun orang yang beriman pada Allah ni hidup dia dengan Allah Subhanahu wa taala walladzina hum bi rabbihim la yusyrikun dengan Tuhan mereka mereka tak syirik walaupun sedikit sekali mereka tak akan lakukan demikian walladzina walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun lahum annahum ila rabbihim rajiun dan orang-orang yang memberikan apa yang telah diberikan oleh Allah kepada mereka ajin berinfak di jalan Allah. Ni sifat orang mukmin ini. Sentiasa dalam hidup dia ni berinfak dan berinfak di jalan Allah kerana takut kalau harta benda mereka tersebut menjadi ancaman pada mereka pula. Wajilat qulubuhum. Kemudian wallazina utuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun kerana mereka tahu bahawa sesungguhnya mereka akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat orang mukmin. Rezeki sedekah dalam hidup dia ni harta benda semakin tua semakin banyak bagi. Semakin tua semakin banyak bagi. Anak pernah sebut ni pada jemaah kan. Kita ni satu hari dahulu ada satu ketika kita ni cari cari cari, cari rezeki. Bila kita cari kita bagi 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 pada anak-anak habis dah yang demikian. Cari itu kemuncak sampai kemuncak. Sekarang kita tak cari dah anak-anak yang tolong bagi. Anak-anak dah. Kita pun tak ada keperluan dah dalam hidup kita. Nak besarkan rumah pun tak perlu dah sebab anak-anak dah ada rumah sendiri dah. Nak beli kenderaan mewah-mewah pun tak sesuai dah dengan diri kita. Kemudian hidup kita ni tak ada dah nak makan-makan sedap-sedap pun tak boleh dah. Kencing manis ada, darah tinggi ada. Semua dah ada dah. Dalam hidup kita ni yang ada harta benda je Harta benda ni infak-infak je lah. Simpan pun, kamu buat menyesal je dalam hidup kamu. Kita nak pakai pakaian yang cantik-cantik pun tak sesuai lah. Kalau kita pakai yang bling-bling-bling-bling itu kan, yang banyak sangat tu pun, orang tak, tak ada siapa dah nak ambil gambar kita. Senang cerita. Orang tengok pun macam, nampak macam tiang gol je nampak kita. Maknanya, tak ada benda dah dalam hidup kita. Waktu ni benda apa yang kita kena buat? Sedekah, sedekah je lah. Ha, tu senang. Dalam Islam, Islam suruh banyakkan infak, infak, infak. Kenapa kamu infak ni? Wajilatul lahum. Wajilat annahum ila rabbihim raji'un. Kerana mereka tahu bahawa mereka ni akan dikembalikan kepada Allah. Bila kita balik kepada Allah, tak bawa dah harta benda kita. Bila kita mati, orang bungkus kapankan kita, dengan kain putih Yang herannya Tak beli pula kain kapan tersebut ha, Sebab tu Anak, -anak sebut ada jemaah-jemaah asrian kan Kita ni Kalau ada masa ajak anak-anak kita pergi shopping Beli kain kapan Shopping Ajak dia jom-jom-jom shopping Dekat mana Jekyll Oh seronok dia Sampai di Jekyll tanya Kain kapan ada kain kapan ha, Senang cerita ni. Nak sebutnya Pada kita ni cari kain kapan tu Baringkan tu hati kain kapan tersebut balik ke rumah, ukur betul saiz kita ni. Saiz mana? Kemudian senang. Bila kita menghadap depan Allah nanti, dah siap dah. Kain kapan tu dah ada dah. Kapah-kapah pun dah ada dah. Semua dah siap dah untuk diri kita demikian. Hmm. Kalau buat yang tu kan, jadi nampak insah je kita terus. Nampak. Biasa kita ni, sengit bahu-bahu cari barang tu. Cari barang ni. Jangan-jangan sekali cuba bawa balik. Orang tanya, apa benda tu yang bawa tu? Kain kapan gitu. Ya, Ah, barulah insah masing-masing dengar. Barulah kita bersiap untuk menghadap depan Allah. Ha, ini cara orang mukmin. Ula fil khairat. Orang mukmin ini, Allah cerita. Perangai mereka berlari untuk mengejar kebaikan. Orang mukmin ni, kalau kamu nak tahu dia, suka melakukan benda yang baik. Suka dia. Arahan ni perhatian. Orang mukmin kalau kita pergi ke Mekah kan, dia kalau dia mukmin, dia lalu majlis ilmu tu. Dia ada orang di tengah kuliah dan sebagainya. Dia duduk. Dia faham pun tidak. Kadang-kadang, kita ni dengar dia bercakap, tak faham pun. Tak faham, bahasa tak sama dengan bahasa kita. Tapi orang mukmin dia duduk. Orang oh, duduk juga lah. Kenapa duduk? Paling-paling tidak dapat pahala mendengar kuliah. Ha, ni nak sebut sifat orang mukmin yusari'una fil khairat dia akan berlari nak buat benda yang baik dengar je ada orang susah dia kata ada tak bahagian untuk kita nak tolong orang yang susah ada je ruang dalam hidup dia yusari'una fil khairat berlari dan berkejaran untuk nak melakukan kebaikan itu Allah Subhanahu taala sebut wahum laha sabiqun dan bagi mereka itulah orang yang terawal untuk dapat ganjaran memasukkan diri dalam syurga Allah Subhanahu wa taala Alaha al sabiqun as-sabiqun al-awwalun. Maknanya mereka ni macam orang, orang zaman zaman dahulu. Zaman dahulu kan berlari ni. ialah kita boleh tengok orang mukmin kan. Bila contoh yang mudah sahabat Rasulullah. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak hantar dia pergi perang. Rasulullah sebut dah yang yang mengepalai tentera di seramai 3000 orang ni Abdullah bin Rawaha. Kalau gugur Abdullah bin Rawaha Zaid bin Sabit, Zaid bin Harisah. Kalau gugur juga Ja'far ja bin Abi Talib. Tiga ribu orang je. Nak pergi perang. Perang apa dia? Perang Muqtah. Dekat Jordan. Daripada Madinah. Berjalan tu bergerak tu. Tiga ribu ni. Nak pergi perang lawan kerajaan Rom. Lawan Rom dan Parsi Tiga ribu orang. Pergi tiga ribu. Tiga ribu ni nak lawan. Sampai-sampai dekat Muqtah. Dapati musuh. Berapa ramai musuh? Musuh seramai dua ratus lima puluh ribu orang dia tiga ribu macam tiga orang lawan dua lima puluh orang tahu-tahu musuh dua lima puluh ribu kalau kita bayangkan mula-mula Rasulullah sebut tu kita boleh faham dah Rasulullah sebut kalau gogo Abdullah bin Rawaha maka naiklah Zaid bin Harithah kalau gogo Zaid bin Harithah naiklah yang disebut dengan uh, yang dinamakan dengan dengan Abdullah Ja'far -ja bin Abi Talib Maknanya apa dia? Rasulullah kata, kalau gugur juga Ja'far bin Abi Talib ini, maka kamu pilih di kalangan kamu siapa yang selayaknya jadi pemimpin. Maknanya apa dia? Tiga-tiga orang ni confirm gugur syahid. Rasulullah rasul awal-awal lagi lah. Tiga-tiga orang ni akan gugur. Tapi mereka ni tak kisah. Ha, mereka ni nak cari pahala. Sampai-sampai bila diberitahu musuh berapa ramai? 250 ribu. Sahabat-sahabat tanya Zaid bertanya Abdullah bin Rawaha Macam mana? Nak lawan ke tak lawan? Abdullah bin Rawaha kata Wajib kita lawan Eh tapi kita ni 3 ribu je 3 ribu nak lawan 250 ribu Mana kita boleh menang? Abdullah bin Rawaha jawab apa dia? Aku bau wangian syurga sekarang Aku nampak bidadari sedang berlari Berkejaran untuk meraih tempat aku dalam syurga Allah Dia sebut demikian Bangun sahabat-sahabat Lawan Lawan, lawan, lawan Gugur seorang Seorang gugur Sampai pada Ja'far bin Abi Talib Pegang bendera tu Mereka pancung tangan kanan tu Sambut tangan kiri Sam Pancung tangan kiri Letak bawah ketiak ni Bawah ketiak ni Lengan ni pancung juga Letak sebelah kiri ni Bila pancung juga Letak bawah, bawah tengkuk pun Bila pancung kepala ni Gugur syahid Barulah naik Khalid bin Al-Wali. Khalid Al-Wali pegang lawan-lawan-lawan. Akhirnya lari bertempiaran 250 ribu tu. Kemudian, bila bertempiaran tu, cari balik jenazah ni. Bila cari jenazah, jumpa jasad Ja'far bin Abi Talib. Didapati di jasad dia, ada lebih kurang 70 panahan anak panah. Yang menembusi jasad Ja'far bin Abi Talib itu sendiri. Kenapa? Nih yusari'una fil khairat. mereka mereka berkejaran untuk melakukan kebaikan. Naknya buat benda yang baik. Kita kalau orang buat benda yang baik, kita kata biar dia je lah. Tak payah kita benda demikian. Tapi orang mukmin tak? Bila dia tengok orang lain buat benda yang baik, dia berlumba lagi. Aku kena buat lebih baik daripada dia. Itu sifat orang mukmin. Mereka ni, lahum wahum lahasabikun, bagi mereka itu, kami telah sediakan untuk orang yang terawal untuk dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ganjaran yang Allah jadikan pada kita bila kita ni berlumba untuk buat benda yang baik, Allah akan percepatkan kita masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Kesan daripada mana? Kesan daripada kita ni jangan berputus asa dalam melakukan perkara yang baik walaupun orang tak puji. Tetapi kita diajar supaya buat benda-benda yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Terbentuk sakat inilah insya-Allah.